Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa qayyum wa atubu la haula wa quwwata illa billahil azim. Uzawijuka ala ma Allah ta'ala bimsakin bima'rufin aw tasrihim bi ihsan. Wa ma Fauzan bin Muhammad. Saya. Aku nikahkan dikau dengan Siti Zulaikha binti Hamzah, telah berwakil wali sepupunya kepada aku dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Aku terima nikah Siti Zulaikha binti Hamzah dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Al-Fatihah. Aku mencintaimu untuk sempurnakan ibadahku. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Jika sabit aduannya di sisi Mahkamah Syariah, maka pada ketika itu jatuhlah talak saya ke atas isteri saya. Ku salib namamu, senyuman untukku menjadi pahala untukmu. Kan ku jaga kesucian dalam dirimu, berdua kita jalin kasih, memohon ridhonya, bahagia sampai surganya, sampai surganya. Tiada riasan paling sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, selamat sudah majlis pernikahan anak saya Siti Zulaikha dengan Muhammad Fauzan. Semoga majlis ini diberkati dan semoga mereka bahagia hingga ke jannah. Selamat melayari rumah tangga. Semoga bahagia di dunia dan akhirat. Terima kasih. Welcome to Fauzan, welcome to our family. Terimalah kami seadanya. Tahniah kepada Along, Along Ika, semoga berbahagia hingga ke jannah. Kami berdoa semoga perkahwinan ini kekal selama-lamanya sehingga ke syurga. Tahniah untuk Along dengan Abang Fauzan. Selamat pengantin baru dan semoga bahagia hingga ke jannah, insya-Allah. Amin. Amin. Selamat pengantin baru untuk Ika, semoga dan pasangan semoga bahagia hingga jannah. Okey. Dengan ucapan selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Semoga bahagia hingga ke jannah dan semoga dikurniakan zuriat yang soleh dan soleha. Okey. Cinta sejati yang ku pinta selama ini, engkau ditakdirkan untukku. Di surganya kita akan bertemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada tengah hari ini berkat hari Jumaat, kita telah selesai menjalani urusan berkaitan dengan pernikahan anak buah saya, Siti Zulaikha. Terima kasih dan juga tahniah kepada kedua mempelai dan juga suaminya ialah Fauzan. Jadi insya-Allah moga berkekalan hingga ke akhir hayat. Selamat pengantin baru buat Akak Ika dan Abang Fauzan. Semoga kekal ke jannah dan mendapat sakinah, mawadah dan warahmah. Assalamualaikum. Bye. Sampai surganya.